Habibie, Bibi tengok apa? Tengok cili. Ha, nampak tak cili ni? Banyak cili kita ni, baby. Ha, nampak tak? Ha, apa reaksi reaction baby tengok cili? Ha? Eh. Hai, cili ni. Cili ni sedap. Semua pedas lah. Oh, besar. Oh. Besar cili kita ni. Tu ada lagi tumbuh. Eh, ada ladybird. Ada ladybird lah. Ada ladybird. Ladybird ni jarang jumpa. Oh. Baby, ada ladybird lah. Tengok muka dia. Tapi dia kecil sekarang. Ah, nak fokus. Oh, jumpa ladybird lah, baby. Baby, nak keluar tangkap ladybird. Ada jumpa ladybird. Kita tanam banyak-banyak macam ni. Macam-macam serangga boleh jumpa tinggal sini. Nanti kita kemas-kemas balik potong rumput tinggi ni lah. Kita guna tal ni untuk kurangkan dia daripada. Memang tak berhenti lah dia ni. Rumput-rumput tu. Tapi mengurangkan. Baby. Ada ladybird, baby. Jarang jumpa. Sekejap lah. Eh, geram saya tengok benda ni. Saya kena cabut ni. Kalau tak bangunan, runtuh nanti. Apa benda yang dengar kakak sini? Awak teman jadi tarik rumput tu. Banyak lagi lembu tarik ni. Ni limau kita kena serang. Ni dah macam tinggi saya dah limau ni. Banyak tu sebunga, banyak tu sebuah. Oi, dah pasang lampu dah. Oh, kita keluar ni tadi nak pasang lampu, tengok lampu. Dia ngam-ngam pasang. Lupa pula. baby, nampak tak lampu pasang dah? Pukul 7 dah. Okay, jom kita masuk bilik. 7 tapi masih terang. Okay, jom masuk rumah. Baby, jom masuk rumah. Baby, masuk rumah. Bestnya jadi baby.